Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dah lebih sebulan saya guna Huawei Mate X3, sebuah foldable phone dari Huawei yang berharga RM8,888 Malaysia ni. To be honest dengan anda, dalam banyak-banyak foldable phone yang saya pernah guna, yang saya pernah review, Huawei Mate X3 ni adalah yang terbaik punya lah. Cuma anda kena tahu yang Huawei Mate X3 ataupun semua smartphone Huawei, dia pakai operating system yang berbeza dari kawan-kawan anda. Dia tak pakai Android, dia tak pakai iOS, tapi dia pakai Harmony OS. Isu bila kita pakai something yang berbeza dengan orang lain ialah bila kita hadap masalah. Bila kita hadap masalah, biasanya kita akan tanya kawan kanan kita, kawan kiri, depan, belakang kita. Tapi kali ni, bila kita toleh kanan, tanya kawan kita, dia tak tahu sebab dia pakai Android. Kita toleh kiri, kita tanya kawan kita, dia tak tahu sebab dia pakai iOS. Pengguna Harmony OS ni sangat-sangat sikit guys. Kalau ikut data yang saya cari, 70% atas muka bumi ni guna Android sebagai dia punya phone. Lepas tu 22% guna iPhone dan 8% sahaja yang guna Huawei. Tak habis lagi, dari 8% tadi kan, 6% duduk dekat China. Yang duduk di luar China, yang duduk dekat Malaysia, Japan, campur semua ni hanyalah 2%. Kalau kita tengok dalam skop yang lebih kecil, kita tengok dekat Malaysia sahaja, pengguna smartphone dekat Malaysia ada 29 juta. Dari 29 juta, 2 juta sahaja yang guna Huawei. Bunyi macam, oh okey lah, habis cerah, juta kot kan. Tapi kita kena bahagikan dengan 14 negeri. Cincai-cincai kita akan dapat lebih kurang dalam 150,000 pengguna untuk satu negeri. 150,000 pengguna dengar seakan-akan besar. Tapi anda kena tahu yang Bandar Kota Baru punya population sendiri pun dah melebihi 300,000 orang. Bayangkan, dari 300,000 tu berapa orang sangat yang guna Huawei? Memang susahlah kita nak cari pengguna Huawei, kita nak tanya soalan, kita nak kongsikan apa info-info, memang susah gila guys. Ini yang anda kena take note lah. So dalam video kali ni saya nak kongsikan dengan anda pengalaman ataupun benda yang saya kira anda kena take consideration sebelum anda berhijrah ke Huawei. Kalau anda sedang pakai Android, anda sedang pakai iOS, anda nak bertukar ke smartphone Huawei, sebab macam Mate X3 ni seriously dia adalah foldable phone yang paling mantap yang ada dalam pasaran sekarang. Anda macam berminat untuk beli dia, anda kena tahu beberapa perkara ni. First kali, masalah yang saya hadapi bila saya berpindah dari iPhone 14 Pro ke Huawei Mate X3 ni ialah WhatsApp saya. Saya nak tukar data, saya nak pindahkan data dari saya punya iPhone ke Huawei ni, tak ada cara yang legal. Saya kena pakai third party punya software. So bila saya pakai third party punya software, dekat software tu pun bermasalah. Saya tak dapat nak transfer data dari saya punya iPhone 14 Pro ke Huawei ni, sampai saya kena ban lebih dari 16 jam. 16 jam adalah satu tempoh masa yang lama. Di sepanjang kena ban tu, saya fikir macam dah alang-alang kena ban ni, saya nak guna WhatsApp kan. Saya pun buat appeal, saya pindah dari saya punya iPhone 14 Pro ke saya punya Samsung Flip 4. Dekat Samsung Flip 4 memang tak ada masalah. So saya punya data-data dari iPhone tadi pindah masuk dekat Samsung Flip 4. Bila dah settle, barulah saya pindah ke Huawei Mate X3, but still data-data saya tadi tak dapat nak recover, banyak yang hilang. And benda ni buat saya rasa macam frust gila, sebab saya banyak guna WhatsApp untuk saya punya business. Data-data yang sebelum ni yang penting-penting habis, gone guys, gone. Yang tu anda kena tahu, betul-betul yang ni lah. Anda kena macam, kalau aku nak berpindah ke Huawei ni, aku kena redha kalau lah data-data WhatsApp aku hilang. Itu yang anda kena tahu, itu yang pertama. Yang kedua, walaupun kita kata Huawei sekarang dia dah boleh guna GMS, Google Mobile Service, kita dah boleh install Gmail, kita dah boleh install Google Docs, kita dah boleh install Google sendiri, kita dah boleh install Google Sheets dan sebagainya. But still, bila saya guna dia dalam satu masa sebulan macam tu, saya hadap beberapa masalah jugalah. Tak semua software Google tadi kita boleh guna dia secara menyeluruh. Saya bagi contoh lah, macam Google Home, kita buka dekat sini. Okay, saya buka dekat sini, then dekat Google Home saya ni, sebenarnya saya dah ada connect dengan saya punya TV dekat dalam bilik. Saya bagi nama master bedroom. Tapi walaupun TV saya sedang on sekarang dekat luar, dia tak dapat nak detect lah. Luckily dia dapat juga detect saya punya pagar rumah. At least saya dapat buka pagar rumah menggunakan smartphone saya ni. Saya bagi contoh lagi lah. Katakan macam biasanya saya akan guna Gmail. Saya akan guna Gmail saya, dan Gmail ni bila kita buat dark mode macam sekarang saya dah turn on dia punya dark mode. Biasanya
kalau kita buat dark mode, dia punya Gmail ni pun akan automatic jadi hitam, tapi sekarang dia tak jadi hitam. Last kali saya bagi contoh lagi kepada anda, macam saya guna YouTube Creator Studio untuk saya publish video, untuk saya manage saya punya YouTube account, and biasanya lepas saya upload di saya punya laptop, saya akan tonton dia dekat smartphone sebab nak tengok color dia macam mana. So saya buka YouTube Creator Studio, saya buka satu konten saya, dan dekat atas ni ada satu ikon untuk kita tengok dia dekat YouTube. Biasanya saya akan tekan dekat sini, dan biasanya bila kita tekan ikon tu, dia akan bawa kita ke apps YouTube. Tapi tapi untuk apps kali ni dia bawa kita ke browser sebab dia tak dapat nak linkkan antara YouTube Creator Studio dengan YouTube tu sendiri. Actually GMS ni memang isu. Kalau anda guna dia dalam satu jangka masa yang lama, anda akan perasanlah satu persatu isu yang akan keluar. Sama juga dengan YouTube macam contoh kita play YouTube. Basically kita boleh sign in, kita boleh guna akaun premium kita tanpa ada sebarang masalah. Tapi feature-feature macam contoh bila kita turn off screen kita, katakan kita play satu lagu macam tu, lagu tu still bunyi, tak ada masalah sebab kita kan akaun premium, tapi dekat dia punya lock screen ni tak ada media control tu. Macam kita nak play ke, kita nak pause ke, kita nak ke next track, kita nak previous track, tak ada. Dia tak macam kebanyakan smartphone Android yang lain. Sebab apa? Sebab dia bukanlah official dari Google tu sendiri. Cuma tentang widget. Mula-mula saya ingat Huawei ni dia tak support banyak widget. Bila saya buka, saya pergi dekat widget service, and dekat sini kita boleh nampak beberapa widget yang Huawei sediakan kepada kita. Saya cari dekat sini, saya cari Gmail, saya tak jumpa. But then dekat bahagian bawah ni ada satu tulisan widget yang sangat-sangat kecil. Bila kita tekan dekat sini, dan kita boleh pilih banyak gila widgets dari apps yang kita dah download. Macam contoh macam Gmail tadi saya bagi tahu kepada anda, kita pun boleh pilih jenis email yang dia nak tunjuk kepada kita, dia punya layout tu macam mana. Atau kalau anda guna tilawah, apps baca Quran tu, anda pun boleh keluarkan widget macam bukan waktu berpuasa. Kita boleh buka widget waktu solat kita, macam subuh pukul berapa dan sebagainya. Quite membantulah widget untuk Huawei ni, anda tak perlu nak risau sangat. Itu isu yang kedua, isu tentang dia punya Google Mobile Services. Yang ketiga, walaupun Huawei ni kita kata dah boleh guna banyak apps, kita dah boleh download dari third party dan sebagainya, namun begitu kawan-kawan, still ada banyak apps yang tak ada lah. Walaupun sebelum ni saya bagi tahu kepada anda yang kita boleh contact mereka punya customer service yang diberi nama Sofia tu, but still benda ni sangat-sangat leceh. Apps yang saya memang selalu guna, iaitu McDonald Malaysia, tak ada dekat sini. Tak ada dekat sini guys. Saya biasa ke McD, saya tak order dekat kaunter, saya tak order dekat tab dekat tiang tu, tak ada. Saya terus duduk sebab nak cop meja dan order ikut QR code. Tapi lepas saya guna Huawei, benda ni sangat-sangat leceh. Saya terpaksa pergi beratur dekat tiang tu, kita order dekat tiang, tengok-tengok tempat duduk kita tadi dah ada orang dah. Itu isu dia. So anda kena tahu yang tak semua apps ada dekat Huawei ni. Walaupun kita dah boleh download dari third party, but still ada apps-apps yang dia perlu pakai official punya, perlu download secara official. Itu yang ketiga. Yang keempat ni lebih kepada frustration saya lah. Lebih kepada frustration sebab kita beli smartphone ni macam Huawei Mate X3 ni, harga dia tak murah babe. Harga dia dalam RM8,888 Malaysia. So kita nakkan satu smartphone yang premium, which is secara fizikal dia memang premium. Anda boleh nampak dia memang mantap lah. Dari segi kita kata bila kita pegang dia, kita tengok di bahagian belakang dia, dia pakai leather, dia punya material memang mantap, tip top gila. Cuma yang saya maksudkan dari segi premium service tu ialah dia punya software tu sendiri. Contoh bila saya search dekat atas ni, dekat suggested apps ni. Suggested apps ni biasanya kalau smartphone lain dia akan suggest apps yang kita selalu guna lah. Dia akan memudahkan kita buka apps yang kita selalu buka macam tu kan. Tapi untuk Huawei punya ni, dia punya suggested apps saya tak tahu dia fikir apa. Tapi suggested apps dia bukanlah apps yang saya selalu guna. Macam contoh Lazada, wallet ni. Saya tak guna pun. Seriously, saya tak guna pun apps ni. Apa yang lagi parah kan, dia ada apps yang saya tak download pun. Macam contoh Bigo Live ni, saya tak pernah download pun tapi dia ada. Kemudian kalau kita scroll dekat bahagian bawah kan, saya nak tunjuk kepada anda, kalau kita scroll bahagian bawah, kita akan nampak bersepah iklan yang keluar. Macam contoh anda boleh nampak ada iklan Lazada dekat sini. Lepas tu ada lagi iklan Lazada. Anda scroll lagi dekat bawah, anda boleh see more, anda akan jumpa lagi iklan Lazada, lagi iklan Shopee lah. Lepas tu kan,
Dan apa yang menyedihkan lagi, okey, saya tunjuk kepada anda, macam saya dah ada install Shopee punya apps, official Shopee. So bila kita buka official Shopee punya apps, kita akan dapat masuk dia punya main page lah. Of course ada iklan yang keluar, tapi ini adalah iklan rasmi dari Shopee. Ini dia punya main page kan. Tapi kalau saya buka Shopee punya apps dari dia punya suggested ni, anda akan nampak dia masuk ke affiliate punya link. Lepas tu dia akan buka dia tempat yang dia dah affiliate tadilah. Macam sekarang dia akan masuk ke Lancaster Polo Men's Leather Store Online. Actually dia akan buka apps Shopee juga, cuma third party punya app Shopee. Saya tak pasti kenapa bermasalah. Inilah yang saya cuba sampaikan kepada anda. Okey. Bayangkan anda bayar satu smartphone yang berharga RM8,888 Malaysia, satu price tag yang gila mahal, 2-3 kali ganda gaji saya. Tapi anda dapat satu phone yang penuh dengan bloatware dan anda dapat banyak iklan. Dia gila nak buat duit dengan anda walaupun produk tu harga RM10,000 Malaysia. Saya tunjuk kepada anda satu phone yang berharga RM1,000 Malaysia. Ini adalah Infinix GT1. Anda boleh nampak dia tak ada bloatware sangat. Untuk Huawei ni saya dah delete banyak gila apps dah. Saya dah delete banyak gila apps. Dan untuk Infinix ni anda boleh nampak kosong, nampak bersih gila. Sebab dia memang tak datang dengan bloatware. Dia memang kosong. Dia tak fokus kepada buat duit dengan user tu sendiri. User bayar RM1,000, nah ambil lah. Tapi Huawei ni macam kau bayar RM10,000 kat aku akan gunakan untuk buat duit lagi kepada aku. Nampak tak? Ini yang saya maksudkan dengan tak ada feeling premium tu. Physical product dia yes ada, tapi dia punya software penuh dengan, sorry to say, sampah. Jadi ini benda yang saya rasa anda patut tahulah. Saya guna Huawei Mate X3 ni bukan untuk review seminggu dua. Saya bukan nak cari benda positif, benda negatif terhadap dia. Saya guna dia secara natural. Saya alami masalah-masalah tu secara natural. Jadi and saya punya review tu saya yakin lebih reliable berbanding dengan review saya sebelum ni lah. Sebelum ni kita punya mindset kita nak cari apa yang lebihnya smartphone ni, apa yang kurang dia. So kita akan cuba ekstrimkan kita punya mindset ketika tu. Tapi sekarang saya guna dia secara natural dan ini adalah beberapa masalah dan juga kefrustrasian saya, kekecewaan saya terhadap Huawei Mate X3 ni. Kalau anda tanya saya, adakah saya menyesal beli Huawei Mate X3 ni? To be honest dengan anda, yes, saya menyesal beli Huawei Mate X3 ni. Walaupun secara produk itself sangat-sangat bagus, tapi dia punya software, dia punya OS seriously menghampa kan. And kalau anda fikir nak beli produk Huawei, yes, sebab produk Huawei dia punya produk itself tu sangat mantap lah. Kalau kita ketepikan isu software dia punya physical camera processing, dia punya performance memang okey sangat-sangat. Kalau anda berminat untuk pindah ke Huawei ni, anda kena fikir isu dari segi keboleh rujukan anda tu. Kalau anda ada masalah, anda nak rujuk dengan siapa? Dia punya customer service bukanlah selalu ada. At last, kita akan rely on kawan-kawan kita lah. Saya tak adalah orang yang pakar macam Muaz Malik dalam smartphone ataupun Izami gadget. Saya bukanlah orang yang tech savvy macam mereka, but saya yakin saya lebih average, lebih sikit dari average user. Bayangkan saya yang lebih sikit dari average user ni pun berhadap dengan masalah bila guna Huawei Mate X3 ni. Kalau anda nak peace of mind, anda tak nak pening kepala, seriously saya just recommend anda untuk beli smartphone Android ataupun iOS sahaja. Huawei ni anda letak choice yang kedua. Tapi kalau anda ni suka challenging, anda suka test benda-benda baru, orang Kelantan kata koteh-koteh tu, bolehlah anda pakai Huawei sebab dia totally satu benda yang baru untuk kita. Itu saja dari saya. Terima kasih kerana menonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bereboh. Jumpa lagi.